Ha tu boleh. Tengah tan dia. Ha tu setengah tan. Macam apa? Oh, dia gear river. Oh, gear river ha. Dia buat potong mudi kan. Ada kau duk tengok dalam situ. Tapi gear river ni macam mana? Buat gear kali. Ada jual, ada jual. Oh, ada jual. You buat video tak? Keren tau. Ya fair tau. Oh, enjin kuat. Lepas tu orang duk tarik baju apa pakai keren tau. Tarik baju apa. Bayu, aku tak berani duduk atas. Ya, mari yang ni tanya. Ha, belum mesti rompu. Bayu noh. Oh, pekerja sini lah. Bayu noh. Nayo kau mana? Oh. Wih, oh tu lah. Tapi dua memang tak ada macam tu. Tak ada apa. Dia orang apa dah ditakdirkan ha, dia takdir macam tu. Kerana kita bawa cermat pun orang main hantar kita kak. Oh, orang lengat kita. Kita kena lari. Dia tak boleh lewat dah. Tebu, tebu kan? Tebu kan? Tak tu tebu. Ha? Kau dia tak jumpa? Lepas tu macam mana? Buang apa? Buang apa? Oh. Thank you.
Abi, dia kena bawa power bank. Kena bawa power bank. Kena bawa power bank, bawa power bank. Ke-6. Oh, 7. 7. 7.